Assalamualaikum semua, apa khabar? Kita berjumpa lagi eh. Ya. Hari ini kita akan sambung tajuk PDPR yang lepas mengenali sejarah sambungannya. Hari ini kita akan pergi kepada sub tajuk dia iaitu kaedah penyelidikan sejarah. Okey, awak boleh buka buku teks muka surat 8 dan 9. Okey, 8 dan 9 ya. Okey, baik. Kita pergi kepada apa itu kaedah penyelidikan sejarah. Penyelidikan sejarah dilakukan untuk membuktikan peristiwa sejarah yang telah berlaku. Tiga kaedah boleh digunakan untuk mendapatkan maklumat sejarah iaitu kaedah arkeologi, kaedah lisan atau dikenali sebagai sumber lisan dan kaedah bertulis. Okey, dalam kaedah penyelidikan sejarah ni ada tiga kaedah ya. Yang pertama arkeologi, kaedah ar arkeologi, yang kedua kaedah lisan dan yang ketiga ialah kaedah bertulis. Okey, kita akan pergi apa itu kaedah arkeologi ya. Ah, pernah dengar tak ar arkeologi ni apa? Ha. Okey, Arkeologi merupakan, kaedah arkeologi merupakan proses mendapatkan maklumat daripada bahan tinggalan sejarah. Kaedah ini dilakukan melalui proses gali cari, ekskavasi. Contohnya, fosil, tembikar, barangan logam dan kulit siput. Arkeologi ini senang cerita, aja kaedah kena korek tanah, korek-korek-korek. Eh, mereka menjumpai barang-barang lama. Contohnya macam fosil. Fosil ni macam tulang-tulang. Tulang-tulang dinosaur. Barang-barang logam. Contoh dia macam pedang ke. Jumpa pistol besi ke. Dan jumpa kulit-kulit siput. Kenapa kulit siput je? Hmm. Sebab orang dulu kan. Eh, dia menggunakan kulit siput ni macam untuk tanam mayat sekali kan kulit siput lah. Macam tu lah. Hmm masa tu tak ada masa tu tak ada agama lagi ya. Eh. Hmm. Okey baik. Ha, ini contoh dia ha, gali cari tu. Okey gali cari di tapak arkeologi Sungai Batu Kedah. Ha, ini ada sekumpulan pelajar ya eh, University Sains Malaysia ya. Eh. Mereka buat penyelidikan di kawasan ni dan mereka menjumpai banyak-banyaklah banyak, -banyak lah, banyak tinggalan sejarah dan kalau awak nak dapatkan maklumat lebih lanjut, awak boleh buka Facebook. Ha. Ni, awak type Sungai Batu Tamadun Kerawal Asia Tenggara. Ha. Dalam ni, Facebook ni awak boleh tengok lah mereka buat menara tau. Kita boleh tengok hasil mereka, apa yang mereka jumpa. Ha. Contohnya macam relau. relau tu apa? Ha, awak tengok Facebook ni. Menarik jugalah ni ni. Maaf lah kalau terbalik kan. Macam cermin kan. Okay. Awak boleh tengok eh. Okay. Tengok sebelah ni rangka perak men. Ni orang ya, lah. Bukan rangka kucing. rangka biawak kan. Bukan ni rangka orang ni. Eh. Ha. Jumpanya di lenggong perak. Ha. Mas yang jumpa orang sama juga. pusat penyelidikan arkeologi global. Ha, lagi satu, kalau awak minat kan, kalau awak minat macam mereka, apa yang mereka buat ni, awak boleh bila dah besar nanti, masuk universiti, bolehlah awak cari bidang-bidang yang tertentu eh, masuk dalam ni. Okey baik. Dan kalau kamu nak tahu, selain itu terdapat juga bidang arkeologi maritim. Maritim eh, maritim maksudnya laut tau atau arkeologi bawah air. Ha. Kaedah arkeologi ni bukan bukan yang dekat tanah tau. Dia ada dekat dalam air. Kenapa dalam air? Cuba awak fikir. Ha. sebab dulu tanah ni rendah tau. Maksudnya air rendah. Bila lama kelamaan air tinggi dan tempat-tempat ni dia akan tenggelam. Ha. Jadi jadilah tempat macam ni. Okey, kaedah ini merupakan proses mendapatkan maklumat tinggalan kebudayaan manusia yang terdapat di dasar laut. Tinggalan kebudayaan. Macam contohnya macam banyak tau tamadun-tamadun yang lama yang telah tenggelam. Ha, banyaklah tinggalan-tinggalan dia. Orang pergi tengok, menyelam tengok betul tak ada tapak rumah, tapak apa, jumpa tembikar. Ha. Ha, contohnya, tapak Kapal karam, struktur purba dan artifak. Ha, kapal karam pun boleh juga eh. Mana tahu ada emas ke harta. Lain ha. satu kan saya suka, oh saya suka, saya pernah tengok cerita Titanic tau. Titanic ni mengisahkan sebuah kapal yang besar pada ketika itu ha, boleh berlayar satu dunia lah. Dan akhirnya kapal tu karam, terlanggar iceberg ah uh, ais yang sangat besar dan kapal tu tenggelamlah dalam, dalam kapal tu terdapat banyak tau macam barang-barang yang berharga dan saya pernah tengok dekat Astro mereka buat uh, dokumentari mereka menggunakan kapal kapal khas untuk uh, pergi ke dasar laut tengok macam mana kapal tu jumpa apa uh, kalau awak nak tengok awak boleh buka dekat YouTube ya okey baik kita pergi kepada kaedah yang kedua iaitu kaedah lisan. Nah, lisan ni lisan bercakap. Hmm. Hmm. Kalau awak suka jadi wartawan bolehlah guna kaedah lisan ni. Dulu kan wartawan masa saya kecil kan. Wartawan ni suka guna kertas dengan pen. Apa yang orang tu cakap dia akan catat je. Eh, sekarang ni wartawan dah canggih. Senang. Nak kerja senang rakam. Rakam suara je. Ya. Lagi senang. Nanti balik dengar balik. Okey, Kaedah lisan ya. Kaedah lisan ni merupakan proses mendapatkan maklumat melalui temu bual. Individu yang ditemu bual dikenali sebagai orang sumber. Orang sumber terdiri daripada mereka yang terlibat dalam peristiwa sejarah. Melihat atau mendengar peristiwa sejarah daripada orang orang lain. Contohnya kalau awak ada datuk ke yang contoh masa perang Jepun kan. Jepun datang atau milik ke Tanah Melayu Awak boleh tanya atuk awak Macam mana kehidupan dia pada masa itu Macam mana orang Jepun ni macam mana ha, Itu kira, -kira orang sumber lah Orang sumber yang dipercayai Jangan pula awak tanya Adik awak Adik awak tak tahu apa-apa kan ha. Orang sumber ni orang yang Pernah melalui peristiwa itulah Atau dia pernah dengar lah Daripada orang lain ha. Okay Okay, langkah-langkah dalam kaedah lisan ek okay, ada setiap dia ada cara dia ada ada cara dia ya okey langkah yang pertama ah mengenal pasti orang sumber dan menyediakan soalan berdasarkan tajuk kajian okey kamu kena kenal pasti orang siapa awak nak temu bual siapa awak nak gunakan kaedah lisan ni dan kamu kena buat soalan siap-siap hmm kalau awak hebat awak boleh tanya so soalan spontan pastikan soalan tu tidak menyentuh sensitiviti lah. Itu paling penting. Okey, langkah kedua, kamu menebual dan merakam perbualan. Kamu boleh rakam lah. Pakai handphone boleh. Kamu nak rakam video boleh. Okey, langkah ketiga, kamu menyalin rakaman, menyimpan data perbualan dan membuat penulisan. Lepas awak habis temubual, awak tengok balik, awak dengar balik dan awak membuat penulisan. Awak buat catatan, Awak taip balik apa yang awak dengar. Ini semua data lah. Data awak boleh buat buku. Okey. Kita pergi ke kaedah yang seterusnya. Kaedah bertulis. Bertulis ni tulislah. Okey. Kaedah bertulis merupakan proses mendapatkan maklumat daripada tulisan dan lakaran. Maklumat ini diperoleh daripada dinding gua, kayu, batu dan bahan bahan bercetak. Ha, biasa orang zaman dulu ni tak ada buku tau. Mereka suka buat dakaran kat mana? Kat dinding gua ataupun batu batu contoh macam batu bersurat Terengganu. Ha. Okey, ni contoh eh. Contoh lukisan pada dinding gua di Tambun Perak. Ha. Awak faham tak? <laughs> Saya pun tak faham lah. Tapi kan kalau kita boleh faham lah. Kan, mungkin dia menceritakan apa yang berlaku pada zaman itu. Sebab ha. pada zaman dulu tak tahu ABC. ABC tak ada. Mereka nak menterjemahkan apa yang mereka rasa pada ketika itu. Mereka buat lakaran lah. Lukis. Lukis orang ke. Ha. Okay baik. Ini langkah-langkah dalam kaedah berapa ni bertulis ha. ada empat langkah yang pertama mengenal pasti sumber sejarah yang tepat ha. kamu kena kenal pasti sejarah itu tepat ke tak tepat ha. nombor dua kamu kena mengumpulkan sumber sejarah yang ketiga kamu mentafsir maklumat dalam sumber dan akhir sekali kamu membuat penulisan sama juga macam kaedah yang sebelum ini. Hai sekali mesti penulisan untuk data, untuk rekod, senang untuk buat buku. Ha. Untuk buat rujukan. Okey, pengkaji boleh memilih mana-mana kaedah yang sesuai untuk mengkaji peristiwa sejarah. Kaedah yang terdapat dalam penyelidikan sejarah memberikan ruang untuk pengkaji menghasilkan penulisan sejarah yang berkualiti. Ha. Biasanya kalau mereka yang pengkaji ni mereka nak buat macam thesis, mereka kena buat ya, kena buat aktiviti-aktiviti yang sesuai untuk mendapatkan data. Ini contohilah kat daerah ni. Okey, baik. Tamat untuk tajuk ini kita buat rumusan ha, kaedah penyelidikan sejarah ni ada berapa? Ha. Ada burung bukan? Ada berapa? Ada tiga. Yang pertama kaedah arkeologi. Arkeologi ni apa? Korek-korek tanah. Dan juga boleh buat kajian dekat dalam laut. Nombor dua, kaedah lisan. Kamu buat temu bual. Dan yang ketiga, kaedah bertulis. Kamu tulis. Kamu buat tafsiran daripada apa lakaran tu. Lingua. Hmm. Okey baik untuk latihan saya dah edarkan modul ya. Modul yang macam ni. Mana modul Mana ni modulnya? Ha, semua dah dapat ni bahagian C ya. Sebelum ni kita dah buat bahagian A dan B ya. Ha ni. Jawapan dia ada dalam buku teks. Muka surat 8 dan 9. Ha. Dah siap? Ha, awak minggu ni hantar ya. Hantar ke sekolah ya. Okey, kita berjumpa lagi. Ah ha, semoga kita dapat ilmu yang bermanfaat pada hari ini. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.